Sementara itu, kerajaan akan membangunkan kemudahan infrastruktur asas Sarawak yang bersempadan dengan Kalimantan, susulan pembangunan Ibu Kota Negara Indonesia Nusantara. Prasarana laluan dan pintu masuk negara termasuk di Tebedu akan turut dinaik taraf. Datuk Sri Fadila berkata Kompleks Immigration, Custom, Kuarantin dan Keselamatan ICQS Tebedu, iaitu laluan keluar masuk pertama antara Sarawak dan Kalimantan yang terletak kira-kira 110 km dari Kuching, kini semakin usang. Tapi Premier juga telah menyuarakan untuk melihat Tebedu. Sebab Tebedu juga perlu dipertingkatkan CIQ-nya sebab Indonesia dah siap. Jadi jalan berhubungi dari Tebedu ke Serian perlu juga dinaik taraf. Jadi ini salah satu fokus yang saya akan bawa sebab saya juga dipertanggungjawabkan untuk menyelaras pembangunan fizikal untuk Sabah dan Sarawak. Beliau akan berbincang dengan Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nantalingi dan juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi bagi meneliti perkara itu. Semalam Perdana Menteri turut mengumumkan peruntukan RM1 bilion bagi membangunkan infrastruktur asas di sempadan Sarawak Kalimantan susulan pembangunan IKN Nusantara. Peruntukan itu bagi membina kompleks ICQS serta jalan raya di kawasan berdekatan sempadan dan pembangunan di sempadan itu antara yang dibincangkan dalam pertemuannya dengan Presiden Indonesia Joko Widodo di Jakarta minggu lalu.